Okey, assalamualaikum. Selamat kembali ke podcast Suara Hartanah episod ke-14. Kami dah bercerita tentang Shanghai, hartanah di sana. Dah bercerita tentang hartanah di Johor mewakili Malaysia. Dan sekarang ni kita nak bercerita tentang happy atau tak happy. Dan rupa-rupanya rakyat Malaysia ni tak happy. Azim, ha, tak happy sebab apa tu? Ha, ha tak happy dengan kerajaan ke? Oh. Tak happy sebab Azim dia. Sebab tadi masa bahagian pertama dia banyak peribahasa. <laughs> Tapi masuk-masuk daripada uh, break ni dia terus bagi je, terjah <laughs> je terus. Tak kita tanya. Apa hal ni? Ha, apa hal tak ni? Tak happy, happy apa? Ni? Apa lagi yang you all tak happy ni ha. sebenarnya? Cik. teringat pula satu artikel panas dulu. Oh, apa? Apa lagi China mau? Woi. <laughs> Woi, Azim tengah tengah apa ni? You tak, sahur bukan, tadi makan kan, apa sambal apa? ke apa? <laughs> Pedas ni tak teringat satu artikel panas tu bila dan tak happy kan seorang aa. negarawan yang telah mengeluarkan statement tu kan aa, negarawan dan sekarang ni banduan <laughs> diberi keampunan oh dia yang cakap aa, oh okey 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 saya aa, mantan dah... perdana menteri oh Dato saya ingat Sri mantan Najib. perdana menteri yang lain oh okey bukan oh okey selepas kalah waktu pilihan raya uh, 2000 berapa oh. aa, tapi dia masih lagi kekal waktu tu I see, I see, I see, I see. Lagi ha. lah marah Ha, ha Or, lah marah. Orang yang tak happy tu lagi tak happy. Ha, so, <laughs> sebab saya tadi apa lagi tak happy kan. <laughs> <laughs> lagi okay. panas lah orang lagi tak saya happy. Saya nak tanya, Azim happy tak kat Malaysia ni? Ha. Azim sebagai seorang anak muda happy tak? Happy so far kalau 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 tanya sendirilah personally untuk own life alhamdulillah syukur happy. Ha. Adakah itu jawapan selamat? Ha. <laughs> Masih itulah kalau diri sendiri tapi of course lah like, kalau Happy tu dia subjektif juga. Happy Betul. apa? Happy dari segi kewangan ke, happy dengan uh, pekerjaan ke, happy dengan family ke, okay. happy dengan kawan-kawan ke, happy dengan servis uh, perkhidmatan kerajaan oh, ke. Uh, so yang itu dah kena, nak kena ulas lah happy kerana apa. Haa, okay. Happy kerana apa. Okay. Specifically. Ah, akhirnya rasa happy. Okay, tapi, tapi. Saya ah, tadi happy kat Malaysia sebab waktu solat dia. Ya, yeah, syukur. <laughs> eh guys, syukur okay, dah waktu solat. Okey dah, dah kupas satu tu kan. Uh -huh. Okey, tapi ini, ni apa cerita ni? Ada satu survey yang mengatakan, I mean we love this survey, right? Siapalah yang buat surveynya dan siapa yang disurvey pun saya nak tahulah. But basically, dia dia kata apa? Ah ni The Sun yang melaporkan, hmm. Malaysia slips in global happiness ranking. Oh, ada pula ranking kebahagiaan di dunia. Negara-negara yang bahagia. So, rupa-rupanya guys, uh, World Happiness Report, dahsyat eh, nak kena ada laporan, World Happiness Report, siapa tu nanti kita tengok. Okay, mm. was released on March 20th and Malaysia from number 55 jatuh ke nombor 59. Mm. Apalah Malaysia ni? Tengok ni, Thailand pun lagi bahagia daripada kita. Satu tang anak tanggalah. <laughs> Vietnam 54, Filipina 53. Ah, so dia ada berapa negara ni? Ada 100 keje, eh, saya nak tengok. Ada 100 eh uh, kejap, kejap, kejap. Ah uh, mana eh? dia tulis kat sini, ada 100 lebih negara lah yang di di survey nya. Tapi Malaysia tu tak. Okey. So agak-agaknya kat mana ah, ni? This is by the US research firm Gallup. Gallup. Uh, as well as information from global organizations like the World, World Bank, Bank, and and World Health, Health Organization. Okay. Azim, bila dengar benda-benda macam ni, apa yang bermain di fikiran Azim? Eh? Uh, of course uh, First tadi saya cakap lah Dari segi rankingnya apa So tadi ada dalam artikel tu Dari segi GDP ah -ah. Uh, Growth uh, GDP per capita Social support Healthy Life ni expectancy okay. Freedom Generosity And corruption uh, So benda-benda tu So Itulah yang me Orang kata Penanda aras menentukan kehappian, hmm. Kegembiraan Rakyat Malaysia Yang diservi ini Dan uh, saya kira kalau on site uh, apa sebagai apa orang kata sebagai pemerintah ataupun kerajaan ini satu yang patut di di per, diperhalusilah kenapa ranking kita itu jatuh uh, so maksudnya apa yang boleh dibuat diperbaiki untuk improvement hmm untuk improvement uh -huh. kan macam mana nak memuaskan hati rakyat Malaysia ha ah, itu persoalan ni juga itulah ha ah. Ada satu ketika just just to share. Um rumah mampu milik. Mm -hmm. Rumah mampu milik yang ada bawah 300,000, 250,000 pun. Mhm. Mm pun um tak habis dijual. Ada rumah-rumah mampu milik yang dijual bawah 300,000 pun perlukan ejen untuk jual rumah-rumah tu. Sepelik kan? Mm -hmm. Kita memikirkan rakyat Malaysia ni perlukan rumah mampu milik. Kerajaan bina dah rumah mampu milik. Tapi rakyat tak menderu-deru membeli. Ataupun mungkin bukan rakyat tak menderu. Tapi macam kes di RSKU. Ha? Rumah Selangor ku. Di mana yang kita kupas dalam episod sebelum ni. Permohonan itu banyak. Tapi banyak yang ditolak kerana gagal untuk mendapatkan pembiayaan that is true that is fakta that is fakta and some of the cases lokasinya tak tak tepat and the product demand demand untuk location tersebut tu tidak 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 dibina pula supply di tempat yang ada demand kan so benda-benda macam itulah so yalah at 200,000 250,000 pun rakyat Malaysia pun ada trouble buying kan financially yeah so it's quite difficult takkanlah kerajaan nak membina rumah yang bawah tu lagi. Bawah tu lagi dah dah makan pokoklah maknanya. Eh mm -hmm. uh, maknanya kos pembinaan lebih tinggi dan kerajaan menjualnya lebih rendah dan you are running at loss lah pula. Betul. And a lot of money will be wasted where mm -hmm. it could be maybe used to multiply the economy and have more multiplying effect kan? Betul. Ya, yeah, so kat sini pun jadi isu jugaklah but but cara dia orang nak ranking ni is quite interesting dan mm -hmm dan bagi ahliat benda-benda macam ni ialah it's something interesting to discuss in mm. general and one how it relates to hartana, I mean you you might not see this lah but uh -huh. people make decisions on big ticket items when they are happy when they are confident when they are hopeful of tomorrow and the days ahead setuju kan you takkan buat keputusan nak beli barang yang ratus-ratus ribu ni kalau you tak happy, kalau you tak gembira, you kalau sama happy gembira. okay. Kalau you tak um Confidence. confident and tak berharap yakin. harapan tinggi terhadap hari-hari esok dan mendatang. Mm -hmm. Ini so, juga selalu orang sebut pasal pelaburan. Uh, yeah. FDI coming investor takkan invest dalam saham dalam pasaran Malaysia kalau dia tak yakin dengan keadaan ekonomi Malaysia, dia tak yakin dengan political the stability. Political stability. Eh exactly the same lah rakyat yes, Malaysia. Exactly. Ha. Kalau you tak confident dengan kerajaan dan kestabilan politik negara sendiri, mm -hmm. You pun akan bimbang nak membeli rumah yang kena bayar 30 tahun. Tahun, betul. Dengan bank. So while this article is the last article you would think ada kaitan dengan Hartanah mungkin mm -hmm. But to me is related to the psychology membeli lah Of course tak adalah orang, maybe I don't know, maybe ada orang yang menggaji Kaitan ke happiness ranking ni dengan Hartanah Hartana. But it turns out, it turns out last year was another good year for property mm -hmm. But kita punya ranking happiness it jatuh, jatuh. So, tak Congruent kat situ. Ya, yeah, okay stop share. So, ha. ada ada, Tapi kalau kita tengok tadi artikel tadi. Ah, pun ah, tengok ah. Singapore remains Asia's happiest place, happiest place. Ah, okay ha. Kalau tanya orang Singapore, ha. dia orang dia orang pening kepala dengan high high cost of living. High cost of Sebab living. Sebab tu dia orang datang ke Malaysia. Saya ada sorry, saya ada kawan Singaporean, dia ha. cakap apa? Ah, everything here cost money. Ha. Okey, macam ni. You guys, you guys. Seriously, siapa yang mendengar, siapa yang menonton eh? You pergi kedai makan, you order, you you nak makan kat kedai tu. Mm -hmm. Okay Lepas tu you nak ada makanan tak habis. Nak so take you away. nak pack takeaway atau yeah, you tapau. nak bawa bekal, nak tapau. Hmm. Pernah tak kedai tu tiba-tiba charge extra? Tiba-tiba, "Eh, sorry Anis Sabri, you ah uh, ni pack food kena tambah RM3." Um, ha. Huh. Berlaku tak kat Malaysia? I, some places dah mula I think kat Malaysia pack pack food ni dia ada dia punya item dia sendiri. Tak most cases dia bagi je apa tu pl plastik, plastik tu. Ah. tu uh, mm -hmm. uh, you, you bungkus and then bagilah plastik bag lagi satu kan? Ha. Uh, okay you you think you can do that in Singapore? No. Saya pergi beli makanan uh, nak pack so dia ada charge because mm -hmm. I want to pack even kedai man? ayat pergi tu fine dining ke apa Th no it was like um, warung tepi jalan ke apa M macam food court food court ah uh. hmm. so it's everything so kita tak tahulah macam mana dia dia kata singapore remains asia's happiest, happiest place. place ranking the first and 30th worldwide, worldwide. the first in asia but the 30th worldwide mm -hmm. interesting kan okay. so So ada juga yang okay stop share. Ada juga yang uh, okay. Ada satu artikel. I don't know if I can find this. Okay, mm -hmm. but this is this is really interesting lah guys. Eh. Mm -hmm. Ni bukan akhir cakap eh, guys. Please okay. Oh. Tolong share. Okay. Disclaimer. Disclaimer akhir bukan akhir cakap. Eh. Uh. But masa akhir tengah research pasal happiness ni. Uh. FMT reported. There's this guy. Nama dia Lim Sian Si. Lim Sian Si ni dia cakap. Malaysia ni ranking happiness kita jatuh selepas Najib jatuh. Bukan lagi <laughs> ah, jatuh atau bukan lagi Perdana Menteri. <laughs> ha. Ni kata Lim Sian Si ni. Ha. siapa Lim Sian Si ni? Social media influencer. Social media. Influencer. Saya pun tak kenal lah mungkin ha. you all pun tak kenal tapi ada influencer Chinese Malaysia ni ag agaknya Malaysian Chinese lah kot eh. Mm -hmm. Dia kata, the social media influencer says Malaysia's happiness ranking had been rising throughout former Prime Minister Najib Razak's tenure hmm. dan drop after former Prime Minister Najib Razak was in defeated it. in the 2018 in general Sen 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 election. election. Dahsyat, dia ni mengkaji, dia ni mengkaji. Dari segi tahun dan dia, tahun, okey siapa memerintah, macam mana ranking happiness tu? Ni adalah kajian rakyat. Hmm. Dan kalau dilihat dari segi fakta, saya tak tahu lah benar atau tidak. But according Tapi to kalau ikut ni, dia petik daripada artikel tadi juga. Ha. They pointed, Lim pointed out that Malaysia was ranked 56 in 2018 ha. in the index and climbed to 35 in 2018. Bayangkan in 2018, kita paling bahagia tu. Oh. 35. 35. Lepas tu kalah je, terus menjunam balik. Ha. Oh, macam mana tu? Tu dia dia Ke dia gembira masa bertukar bertukar government tu. Dia gembira kan? 2018 kan? Betul tak? Ha. Masa masa election tu kan yang bertukar government for the first time in how many 60 years ke apa? Aha. And then kita punya 35 happiness eh. paling paling happy. Ha. Agak-agak agak, sendiri. Uh, saya <laughs> saya tak ada tak ada kesan lah. Tak ada eh. Sama jelah happy eh. Ha. <laughs> bukan bukan ada ni pun bukan kenal orang-orang kat atas tu pun betul betul tapi mungkin dia orang kenal saya okey okey podcast tengok podcast zaman tu <laughs> Facebook <laughs> tak mungkin but no but it's interesting but kalau kalau dilihat dari segi transaksi hartanah tak boleh nak ikut benda ni. Happiness dengan transaksi hartanah. Ah. Because we were still on a decline on transaction. Untuk... Uh, uh, in 2000 2018, 2018 and then 2019 and then 2020. Uh, itulah adalah macam nak recovery flat year lah. It wasn't mm -hmm. declining so much, but it was like a flattish year. Tapi according to here, kalau ikut happiness tu, adakah rakyat Malaysia paling banyak beli hartanah? Jawapannya tidak. Uh, based on that. Uh, so, saja je lah, Hiat nak nakal sikit yes. because kalau... Topik-topik berat je nanti. Ya. Yeah. Uh. Okay, kenapa yang nak nakal-nakal ni kerana kalau ada penyokong bosku, mm -hmm. dia akan sukalah dengan kita mengupas benda ni. Betul. Kalau ada penyokong selain daripada bosku <laughs> atau penyokong PMX ke, then dia pun akan tak setujulah. Hmm. So, baguslah kan bila ada yang suka, ada yang tak suka. Hmm. Bukankah itu syarat untuk kita uh, boleh viral? <laughs> kan orang? So, manalah tahu nanti geng-geng PMX cakap, eh ni, ni apa ni, salah ni. ini so, dia kecam eh, lah kita. Cyber Troopers PH nanti ah, akan si cakap, kecam. Nanti cakap, ni apa ni, suara hartanah ni, ulas benda-benda ni. Eh, bukan saya cakap. Saya cuma nak cerita apa Lim CNC cakap yang dilaporkan oleh FMT. Hmm. Uh, so, adakah korang setuju ataupun tidak? Ya. Yeah. Uh. So, macam mana guys? Penonton podcast kita di mana? Di... Audio Plus di Spotify dan Apple Podcast. Uh, apa pendapat anda? Dan juga yang penonton yang menonton di YouTube. Apa pendapat anda? Okay, so Boleh next. tulis. Okay, next. Cukup. Ada. Ha. Alright. Okay, kita nak pergi kepada isu yang viral, Azim. Ha. Azim kena cerita ni lah Azim. Ha. Azim ni kalau dia kupas, mesti dia cakap, Ahyad ni tengok isu ni dekat X. Tak tahu macam mana Azim boleh dapat isu-isu ni yang viral, yang repost 2,250 kali. Azim. Hmm. Dalam dunia Twitter jaya pada satu ketika dulu, so ha. sekarang ni panggil X jaya X. kan? Ha, X jaya. X. Dalam X. dunia X, ha. adakah ini kira viral? Ya. Kira viral lah tu Ini kira viral lah ha, Kalau lebih, ribu orang repost Lebih repos. lah. Lebih seribu ke atas tu kira viral lah Okay so apa cerita dia ni ha, Tunjukkan skrin. Ha, screen So kalau tengok views pun 680 ribu oh, views iish. As at bila ni Ayat, ayat buka sekarang ayat ni ke tak, screenshot ni 24 ni, ni Eh tak ni buka Betul Life, okay, ha. Ha. okay alright So ha, yang ni Kelakar pula Kelakar pula Owner rumah ni Kita offer nak pasang aircon We dah asking orang satu sen. Lepas tu, tahu-tahu dia nak naikkan harga sewa. Sebab rate rumah dengan aircon lain. <laughs> so, dah lah. Kita yang bayar elektrik. Kita yang belikan aircon. Tahu-tahu sewa naik sebab ada aircon. Uh, so, Di dia macam kelakar tadi. Respon kita pun gelak juga. Uh, kelakar okay, dia, sakit sini, hati sini, pun sini. ada. Sekejap, sekejap. sekejap. Uh -huh. Saya ambil statement ni. Eh. Uh. Siap dengan clown apa ni emotikon ni yeah? okey statement ni adalah benar statement Red ni rumah. adalah benar betul dan statement ini ialah apa yang berlaku untuk ahyat so contoh ahyat dah bagi satu aircon penyewa dekat Shah Alam tu dia minta lagi satu aircon boleh naik RM50 mhm mm sayalah yang pasang dan naik aircon uh, i mean naik sewa harga. naik harga sewa. sewa and of course elektrik semua penyewa kena bayar. Ha. So naik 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 Di, elektrik pun dia yang tanggung lah Dia, dia lah bayar. tanggung. Tapi kalau ai dah pasang aircon. Hmm, -hmm. So this is common, this is normal. Hmm, -hmm. Statement ini sahaja guys eh. Saya dah birukan statement ini. Rate rumah dengan aircon memanglah mesti lain, mestilah naik. Hmm. Tapi <laughs> yang tak, ya, tak yang sama tak tu, normal ni. Eh. <laughs> penyewa yang pasang dia yang pasang Dia yang beli akaun tu dia sendiri Dia yang beli <laughs> Lepas tu Pemilik rumah boleh keluar ayat ni ha. Dahsyatnya So apa Ayat punya sebagai macam Pelabur hartanah 20 lebih tahun <laughs> Saya keluar ayat macam ni ha. Pemilik rumah macam ni pun ada <laughs> Because the last the Episode 13 Kita ulas apa Yang viral juga Pasal yang uh, Good side Uh, datin buat datin. buat hal, uh, datin, datin buat ni hal. buat hal, apa hal dia buat? Uh, dia bagi percuma bulan sewa bu bulan puasa dan raya dahsyat tau, bukan uh. satu bulan guys. Dua bulan. Dua bulan dia bagi percuma, dia tak nak ambil sewa. Betul. Uh, itu viral juga? Tu viral yang baik. <laughs> <berita laughs> yeah, viral. Yang ni, yang ni viral tak baik ya? Lah. Berita yang tak baik. <laughs> tapi kalau boleh itu, saya tanya tadi ini ayah buka live apa tapi kita tak boleh tengok dia punya reply kot Komenlah. lah. So kalau ah, ada okay. baca, saya baca komen uh, Daripada posting uh, okay, okay stop share eh, Stop ding. share dia ada nak yang tengok kat dia, mana eh? Dekat tengok. Eh tak sure kalau kat sini. Patutnya ada kat bahagian komen tu. Tapi ada kena log in kan. Okay, okay. Okay, okay. Share so, balik. okay. So, ada yang reply komen ni. Dia kata, case uh, dia sama exactly macam case ni. Lebih kurang. Okay. Lebih kurang. Kenapa saya kata lebih kurang? Sama macam ayat tadi. Ayat pasang sebelum tu tak ada kon So bila Ahyad sendiri as uh, owner rumah Ahyad pasang aircon okay. So harga sewa naik ha. Tapi Ahyad pasang aircon tu Ahyad sendiri nak pasang ke Tenant tu yang minta Tenant minta Tenant minta okay. Yang ni tenant tu tak minta pun Oh Alhamdulillah Eh, eh sorry <laughs> So po, landlord dia yang cakap Eh Azim Okay contohlah Azim uh. nyewa dengan saya kan Azim rumah you sebenarnya Saya dulu pasang satu aircon Tapi uh. Kena tambah lah aircon Betul. Nanti air tambah eh uh. hey, so, so you eh, akan cakap apa Yang lagi Tak tu I tak sure lah aircon tak kalau kalau I offer macam cakap, tu. Saya okay je okey jelah nak pasang kan. Ah, alright. Ah. Tengok-tengok bulan Bila depan pasang, naik sewa. Naik harga. Dah siap pasang naik harga. Uh, so oh. yang tapi yang case ni <laughs> yang dia duduk lah. satu rumah. So mungkin rumah Yang master bedroom tu dia dia, dia duduk so ada aircon. So yang owner tu nak tambah dekat bilik yang kedua which is tak tak pernah guna pun tak ada orang duduk. Tapi owner tu yang offer nak nak pasang walaupun tenant cakap tak apa tak payah pasang so dia tetap pasang dan akhirnya naik harga rumah. Naik harga sewa, harga sewa sebabkan ada aircon tadi So statement tu lah Rate rumah dengan aircon lain Walaupun <laughs> Okay Yang ini Patut Ada Segmen dia sendiri Nak ulas <laughs> Dan itu so berbalik dia perangkap ke berbalik Dia perangkap. kepada, Itulah perangkap setuju Dan mungkin itulah berbalik kepada Tenancy agreement kot Kena ha, kena, so kena, kena, kena. State dalam tu ada Persetujuan lah Sepatutnya eh, kalau macam tadi Owner tu dia sendiri Nak pasang aircon So adakah walaupun Tenant tak nak So owner tetap nak pasang juga, so macam ni Kes macam tu. Ya. Yeah. So Aa. dalam kes Ahyad, memang time tu memang renewal tenancy. So tenant so, baru masuk? Ah, tak tenant yang sama, dia ten cakap saya nak akaun okay. kat sini. Dia nak sambung okay faham. Dia nak sambung, dan saya cakap boleh ke nak tambah RM50? Okay, dia cakap boleh. Hmm. Dia nak kesenangan itu. Betul. Dahlah rumah tu yang walk up apartment paling atas. Hmm. hmm. So, so, I mean apa suka sama suka setuju sama setuju kan mm -hmm. so i don't know what what the listeners are thinking adakah anda setuju tak mm -hmm. kalau you nak minta aircon ditambah mm -hmm. and then pemilik rumah nak naikkan RM50 contoh mm -hmm. adakah anda akan bersetuju uh, because kat tempat tu Azim rumah yang ada aircon memang lain sewanya mm -hmm. so people acceptlah betul benda for me memang make sense pun apa even uh, kalau kita pergi Uh, short stay punya macam homestay ah. uh, pun apa, different different rate juga kalau homestay yang betul-betul homestay kampung punya style yang tak ada aircon uh, so dengan homestay yang ada aircon of course rate dia berbeza okay uh, saya nak minta tolonglah siapa-siapa mm -hmm. siapa yang di luar sana yang buat bisnes homestay mm -hmm. tolonglah zaman sekarang homestay nak kena ada aircon lah guys Serius. Seksa Ayat kena betul ke ayat tu sikit A, Kenapa? Dek, ayat kena keluar fatwa terus Wajib <laughs> Jatuh hukum Jatuh hukum Jadi Tadi kita dah cakap Apa Suaca Malaysia panas ya. 41 degree Saya tak boleh tidur <laughs> Punyalah manja tidur dalam aircon Selama dari ni <laughs> <laughs> Saya pergi satu Homestay dekat Pasir Gudang Oh so ni Own experience lah sebab Own tak, experience Saya tak ayat keluarkan fatwa tadi <laughs> Rumah tu ada satu je aircon Dekat Um, dekat master bedroom Dan eh, mas Lokasi dia ke kat mana? Pasir Gudang Pasir Gudang, okay Okay Exactly where dirahsiakan Okay, <laughs> okay. okay. But Saya macam ni Saya fikir Saya bincang Masa tu ada Seorang team yang Drive Aha. Saya kata You kena tidur Bilik yang aircon Supaya you cukup tidur Dia ada tiga bilik lah Dia ada tiga bilik Satu je yang ada aircon Master bedroom je ada aircon Dua bilik tak ada aircon Ya yeah. So saya, saya kata Takpe saya boleh kalau saya tak dapat Rehat dengan betul Saya boleh tidur On the way back Tiga jam nak drive But I have a talk lah The next day Menyesalnya saya <laughs> Tapi Kalau lah dia Yang nak drive Dan dia kena Tidur Dan dia tak boleh tak Tidur Malam tu Bukannya terlalu panas Pasang kipas Habis Laju dah Saya tak boleh tidur Sepanjang malam Azim huh. Balik tu Saya bagi talk Balik tu Saya rasa setengah demam Punyalah <laughs> Tak ragut. So itulah sedikit Ini cerita pasal aircon lah Saya ha. menyeru lah Semua You kena ada juga aircon Macam mana pun mm -hmm. But coming back to this case Aduh I nanya lah My brother ni Dia macam ni lah Dia, dia nama Nama itu At ML Susah nak menyebut tu Memang dalam inilah budaya X kan Budaya X ha. Memang kita nak sebut nama dia <laughs> kan Nama-nama Melekar Melekar Yang 25, 25 ni apa? Uh so macam 25 tu macam nama dia yang tu dia punya tweet handle X tweet handle ha X handle dia ha. so itulah saya doakanlah diberikan hidayah <laughs> kepada pemilik ni Dikur kepada pemilik janganlah buat perangai macam ni weh Ten, eh buat lah. so so kalau Mamat ni keluar ha. dia bawa sekali lah dengan ekor uh, mesti sebab dah dia hey, yang Allah dia punya ekor dia kan. dah satu hal nak pindahny hai ha. Silakan nak pindah tu pun owner dia pula charge lagi. Charge <laughs> ah you tak boleh tinggal ini aircon ah. Ha? Ah you tak you kalau you tak bawa keluar ini aircon saya charge you lagi RM100. Ah, because memang you kena kalau keluar you have to make good balik. Mm, betul. Macam you terima mm. ah macam tu sepatutnya you tinggalkan. Saya ni cerita-cerita coming back to cerita penyewa. Mm -hmm. Saya pernah ada satu penyewa ni setiap paku dinding dia dia tampal dan dia cat balik. Oh, ya Allah. Penyewa dari syurga lah. Penyewa dari syurga. Itulah. Sebenarnya kalau ingatkan balik ramai banyak pengalaman saya penyewa dari syurga. lah hmm. Allah makbulkanlah. Antara doa saya Azim sebagai pemilik rumah hmm. yang buat bisnes sewa ni lah kan. Hmm. Antara doa saya ialah hadirkanlah diriku dalam dalam hidupku ya Allah penyewa yang baik-baik yang memerlukan rumah yang saya boleh Ber, apa tu uh, sediakan rumah untuknya mm -hmm. ha, itu antara doa ya lah yang baik baik tu ayat kupas lah apa itu baik bayar on time jaga rumah yang solat dalam rumah tu kan yang besarkan keluarga so alhamdulillah sebenarnya ram banyak je pengalaman penyewa penyewa yang baik mm -hmm. so inilah kita doakan juga I bet penyewa penyewa juga antara doa dia ya Allah biarlah pemilik rumah Milik. ni Milik. landlord Cuma. ni biarlah dia ada otak ya Allah <laughs> kalau aku otak. beli aircon janganlah dia pula yang nak tambah <clears> ha, rate sewa pula nak ditambah bila aku yang beli ya Allah biarlah aku ada landlord yang ada uh, berperi kemanusiaan lah alright so tapilah kalau kalau dari segi sebelum kita end ni dari segi kalau contohlah tenancy agreement tu dah state dah state dalam tu So, apa yang situasi ni, uh, penyewa ni, apa dia boleh buat? Oh, that's a good question, kan? Mm -hmm. Katakan, um, dia, of course, benda ni kena adalah um, tenancy agreement baru, kan? Mm -hmm. um, I'm not sure exactly how lah, Azim. This is a very good question. Dalam mm -hmm. pengalaman saya pun, tidaklah pernah dalam tempoh tenancy itu nak dinaikkan harga sewa kerana isu-isu macam ni. Mm -hmm. So I I'm not sure if it's allowed by law. Mungkin mm -hmm. ada pendengar atau penonton kita yang ada pengalaman itu. Mm -hmm. Akhir 21 tahun ni pun tak ada pengalaman tu. Mm -hmm. Selalunya bila dah tamat dan kita ada penyewa baru atau penyewa lama dia okey untuk eh. nak uh -huh. renew and nak kita repair something something upgrade something else dan dia setuju dengan setuju. kenaikan sewa pun. Tu so, maksudnya dia setuju dulu baru kita buat. Baru kita buat dan ha. kita sign tenancy agreement baru, baru for the new term. Ha yang macam ni dah pasang kon baru dia cakap rate lain. Ah, rate uh, lain. Uh. But I don't I don't think a standard tenancy agreement mm -hmm. has this clause. Hmm. Yang setuju. dia you, memang dah tertulis sekiranya Termaksud. Sekiranya engkau yang tambah aircon, aku boleh naikkan kadar sewa sekian banyak. Engkau dah sign. Hello Azim. Azim, you dah sign Azim? Azim baca pun, Azim mungkin terjatuh kerusi. Ya Allah, ada klausa macam ni pun ada I rasalah, eh. rasa lah, eh. akan terjatuh kerusi ah. Kalau betul dan Tennessee Grima ada macam ni. So this goes against the tenancy agreement. Mm -hmm. You have to fulfill the tenure kan? Betul. Yeah, so another good question for Datuk Nazri. Yeah. Jadi <laughs> kita kita senaraikan soalan-soalan. Soalan-soalannya. Soalan Alright guys, okay. Alright, are you guys okay? Azim, can we move on? Yeah, next. Okay, next. Mm -hmm. Ni, uh, lagi tular di X tapi uh, highlighted by Sinar Harian punya artikel. Ni apa ni Azim? Azim punya tak uh, artikel ni Azim kena baca ni Azim. Ha, lelaki ulang-alik 270 no, km no. setiap hari pergi kerja. Kalau hari tu dia di dari Melaka ke KL berapa lebih kurang kilometer? Ya, lebih kurang 100. Lebih, 100 km satu hala. Ha, yang so, 200 ini, lebih. Double, double almost triple. Kerana enggan berjauhan dengan Keluarga di Feldacemomoy, Pahang Seorang lelaki sanggup meredah 270km setiap hari Ke tempat kerja di Kuala Lumpur hmm. ha. So perjalanannya sekitar 2 jam 30 minit Bergantung kepada cuaca 2 jam 30 minit ha. Cakap pasal 2 jam 30 minit Tapi ini jarak dia 270km Dan I think ini uh, dia naik motor Yes dia naik, dia motor. naik motor Ini motor gambar kan, dia Bukan kereta kan Uh, -huh. uh sebab baru ni saya berbuka puasa dengan uh, kawan uh, office. Okey. Uh, di bahagian Lalang. Okey. Di bahagian Lalang saya gerak dari uh, rumah saya di Klang jam 5. 5 petang 5 petang Dan sampai di bagian lalang jam 7.30 petang Alhamdulillah, Alhamdulillah. Dapat berbuka puas 2 jam puas. setengah 2 <laughs> jam setengah Jarak dia 86 km So lepas Seksurna. jarak untuk musafir Tapi sama juga saya macam Ayat Saya berpuasa juga Dah petang, <laughs> dah tak, petang. tak berbaloi nak buka <laughs> Walaupun ada Cekedis ke dalam kereta uh, It's not worth it bro Stand by Aikowai je Sebab, sebab Oh stand by Aikowai ha, air kowei, eh kowei, Azim ha, ha. Kita punya tu. Abang long kita Azim ha. ada I Aikowai tu eh Kat So dalam. minum minum air dulu lah Sebab sampai tu 7.30 Dah lambat sikit lah Sebelum Dah, dah lebih kurang lima minit Betul buka puasa uh -huh. Ya Rabbi lim, Jam lima tu dah Dah kira macam Weh awal ni aku keluar ha. ni kawan, kawan membuat buat joke kata Kalau macam tu dah jam setengah Baik kita buka kat JB je <laughs> so waktu kesesakan tu ha ya kita nak cerita pasal kesesakan yang lain jam. tak tak lambat pula uh, sama juga daripada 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 ada yang daripada putrajaya daripada bangi so ada yang tak sampai untuk berbuka uh, sampai sampai selepas berbuka wow uh, Okay. okey selepas maghrib so sebenarnya kita ada nak cerita pasal jam ni lepas ni ha lepas ni kita nak cerita pasal jam but but this is serious tau guys mm -hmm. but but talking about masa juga two and a half hours lang ke Banglalang. Mhm. Mm Ayhat pernah dari dari um, Kajang mm -hmm. nak balik ke Shah Alam pun 2 jam lebih sikit. 2 jam 10 2, 2 jam suku minit. Mhm. Mm 15 minit. Itu just nak merentas desa dari Kajang sampai ke Shah Alam. Shah Alam. Tapi dia punya jam dengan hujan masa tu during the peak of the peak hour. Mm. Bukan bulan uh, puasa, puasa pun. Ya. So, in a way, dari segi masa, we have all experienced it maybe, just moving around Greater Kuala Lumpur. Tapi bayangkan bro, he is clocking 270 kilometers every day. Betul. Dahsyatnya. Kerana dia duduk dekat Felda Chemomoy, first time I had dengar. Mm -hmm. So cute kan the. <laughs> Comel sangat nama dia Cemomoy. Felda Chem Chemomoi and dia kena bekerja di Kuala Lumpur. Hmm. Itulah. So we are thinking about uh place of stay and place of work. So terfikir juga pusat-pusat ekonomi. Um kenapa tidak ada peluang pekerjaan di Pahang? Hmm. Di Felda Chemomoi di of course Felda tu sendiri is not a economic center kan. Mm -hmm. So maybe at least Kuantan I'm sure is not going to be this far kan. Sebab okay. mungkin peluang pekerjaan tu lebih baik di Kuala Lumpur. Mm -hmm. Dan kalau dia nak pindah ha ni kaitan dia dengan hartanah ni, artikel ni. Dia nak pindah ke Kuala Lumpur dah tak mampulah. Mungkin dia hanya mampu macam penduduk-penduduk um, di Shanghai yang mampu nak sewa 400 yuan satu kepala untuk sewa untuk kongsi dengan 24 orang satu apartmen okay. Cabarannya ialah brother ni dah berkeluarga dia ada Tiga orang anak mm -hmm. Umur 31 tahun So I don't know we are We are Constantly seeing the same theme Betul. Tema yang sama cabaran yang sama It's all about money it's about Location of stay It's about where is the job opportunities economic opportunities are And commuting so far And kita pun dah kupas Walaupun rumah itu Dari segi matematik uh, Dianggap mampu milik mm -hmm. Tapi kalau It's more than one hour To your place of work Then By geography not It is not a Affordable home Setuju Because this You cannot put you, What's not tangible is Yang kita tak boleh nak ukur Ialah kesihatan uh, Penat lelah Mental health Mental health untuk commute ni kan So I don't know man I really wish this guy Dapat rezeki Because dia naik motor setiap hari 270 km sehari ni Dia terdedah dengan um, risiko dan bahaya Betul. Jalan raya ni macam medan perang You belum tentu boleh balik rumah dengan selamat Kan So Azim, what's what's your thoughts on this? Why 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 kita nak masih nak ulas isu Art ni artikel walaupun kita sama. dah I mean bukan artikel sama I tapi lah, lebih kurang sama lebih lah. kurang sama isu hmm, kan yang sama. isu sama kisah sama hmm, kerja Se di KL tapi ber lalik jauh hari, hari tu daripada Melaka ni daripada Melaka ke Pahang. ke KL hmm. and then sekarang ni daripada Pahang ke KL ya hmm. yeah, so what what's your thoughts So of course uh, macam saya sebut juga yang dalam episod sebelum ni First dari segi, which saya setuju dengan ayat Dari segi kita nak kira dari segi apa bukan hanya soal faktor kewangan semata-mata tapi dari segi sudut kesihatan dari sudut uh, mental health tambah lagi sekarang macam bulan puasa oh kes apa microsleep uh, tu pun risiko-risiko yang bahayalah Sewaktu kita driving uh, especially ni naik motor lagilah risiko yang lebih tinggi uh, dan uh, tu yang pertama dan yang kedua of course uh, yang which is artikel kita yang akan sentuh juga sebelum ini yang selepas ni eh. uh, selepas ini yang saya uh, dalam episod sebelum ni pun pernah bertanya kepada ahliat kalau kita dapat of course dari segi uh, apa ekonomi tu kita kembangkan tidak tertumpu pada KL tu satu and then yang kedua dari segi public transportation kita uh, kalau kerajaan ada of course saya sebut dari segi dana yang cukup kerajaan ada dana yang cukup kewangan yang kukuh nak bina public transportation uh, contohnya ada uh, kalau tidak MRT pun ada LRT uh, daripada ataupun HSR lah kalau yang terbaik high speed cool. high speed rail Ha, daripada Melaka ke KL daripada Pahang ke KL ha, so itu akan memudahkan transportation uh, untuk commute uh, walaupun tinggal di Pahang so mungkin kalau naik HSR pergi ke KL mungkin setengah jam ha, so itu lebih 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 memudahkanlah pergerakan tu ya ha, yeah. so itu way forward untuk planning and thinking about jam. that thank you so ECRL akan ada Nah betul ECRL Kan mm -hmm. And I think we, Everybody's excited Walaupun ECRL ni Bukan dianggap sebagai Rapid rail transportation Dan mm -hmm. bukan untuk Purposely main For passengers Betul ha, have, Dia lebih I, pada untuk Logistik Okay so I don't know mm -hmm. How it really works lah eh. mm -hmm. Macam mana dari segi Gerabak-gerabaknya mm -hmm. But I guess ECRL ni It's more of a Cargo play Yeah uh, But dia pun alang-alang dah jalan tu mestilah ada gerabak-gerabak untuk penumpang. Penumpang kan. So I'm actually excited to see lah like, because benda ni akan menyelesaikan banyak masalah. Betul, setuju. Yeah, so it's exciting for Pandai Timo And maybe it can be a solution for our brother here but I don't know uh, kita pun tak sempat nak nak study location dia adakah dekat dengan ERL like um, station. Uh, station. Okay So you know what, let's jump in straight into the topic ni. Ah uh, kita nak bercerita tentang tadi Azim start berapa lama dua setengah jam dari Klang ke Bagan Mereka Lalang, lah. akhir daripada Kajang ke Shah Alam pun dah ada 2 jam dua jam lebih sikit. Mm -hmm. So tuan-tuan dan puan, ah Tania Apa tanya pula ni? Ah, akhirnya kita adalah tadi kalau happiest place tu kita kita jatuh ranking. Ini kita naik ke apa? Kita ni nampaknya <tuk> macam top ranking, top 5. Kita top 5 kita ranking keempat di Asia Tapi, Tenggara. Okey, tolong share. Ni dah share. Kita ni ranking nombor empat ni untuk apa ni Azim? Ha. <laughs> ni Azim yang share. Allah. Kuala Lumpur. Eh, okay. Ni berada... Anis yang share ke? Saya. Anis ke? Saya dah campur. Yo, ha. isu ni okey. Anis apa ni? Azim apa cerita? Kuala Lumpur, Malaysia berada di senarai keempat di Asia Tenggara dan ke-169 dunia dalam indeks trafik terkini 2023 dengan rekod sebanyak 16 minit. Ha, ataupun bawah tu orang Malaysia jadi negara keempat paling banyak buang masa hadap trafik jen <laughs> oh. oh. Ini oh. siapa dia punya wartawan ni? Uh, info Pertiwi. Info Pertiwi. Kenapa kenapa tak diangkat oleh media-media yang lain? Aku tak jumpa artikel ni kat media-media oh, lain eh. Aku kan? pun sama juga. Okay, stop share, stop ha, share. Tapi But, buang masa tu saya setuju Tapi okay. macam mana kita nak mengisi masa tu lah persoalannya Oh. Uh, so sebab tu saya banyak kali kita pun banyak, saya sebut Time ni lah kita dengar podcast suara hartanah yeah. <laughs> Waktu yang mengadak jam tu nak on the way balik uh, Daripada office ke rumah uh, So time ni lah buka YouTube ke buka Spotify uh, Search uh, suara hartanah oh. <laughs> And in fact, thank you Azim uh, Voket Voket pun dah Uh, Rank this this uh, title Aha. this article. right Malaysia keempat paling banyak buang masa hadap traffic, traffic jam. jam. Uh, okay, I mean ranking 169 dunia ni Is Tadi lah. Not cintun sangat. But I don't know. May okay sorry. Ada berapa negara di dunia ni? Maybe 190, 200 countries depending on okay. the list that you ha, see okay. kan? I mean not that bad lah. Kalau 169 countries but maybe senarai ni dia berdasarkan cities of the world. Oh, Okey. So cities of the world ni banyak. Ha, faham, setuju. Kan, kat Malaysia aja ada berapa banyak city. city. Mm -hmm. Dekat China lagi lah mm -hmm. So kat US ah so I don't know maybe we didn't we didn't go in deep into this but ha. kedudukan pertama bagi kesesakan lalu lintas paling buruk di Asia Tenggara adalah di Manila. Nah itu betul lah like based on city. Oh, lain macam eh Saya pun tak pernah dengar perkataan macam ni ya. Eh. Manila yang terletak di dada kota Filipina. Filipina. Macam tu apa eh, perkataan dia? Ha. Di pusat bandar. Oh, the, di, heart. Da, the heart. Oh, the heart. heart of city. Ha. Azim the ni dahsyat lah. Di jantung lah. Ni. Patutnya kalau heart. Ha. Kenapa jadi dada pula? Apa dari dada, dada ni? Ni bulan puasa tau. Hmm. <laughs> balik dada ayam. Okey. <laughs> Teringat dada ayam ya Allah sucinya Azim Sulaiman ni. <laughs> Macam inilah tuan-tuan dan puan, nampak tak? Bukan sahaja anak muda yang baik, yang bijak, tapi uh, otaknya yang suci juga. Alhamdulillah. <laughs> Okey, so berbalik kepada ha, balik masalah balik ini. Dia. Oh. So inilah reality and I tell you guys In another five, in another ten years, it's just going to get worse. Mm -hmm. I tell you, eh, saya nak bagi satu kenyataan yang pasti ramai orang akan marah. Memang mm. confirm kena kecam. Menjadikan harga kereta lebih murah, mm -hmm. bukan penyelesaian untuk menggerakkan rakyat di negara ini. Setuju. Oh, setuju ya? Eh? <laughs> setuju ya? Eh? Setuju. Tapi itu antara, if I'm not mistaken, policy negara is to make the cars cheaper, more accessible for rakyat. Mm -hmm. I'm not sure if it's in the national automotive policy mm -hmm. or in the bigger policies in the country yang tu kita kena study. Kalau kalau zaman, as, as, as far as I remember, waktu zaman uh, mantan Perdana Menteri kita, Tun Mahathir, dasar dia, polisi dia adalah okay, untuk hmm. uh, protect uh, kita punya national car, Proton. Uh, so, itu yang kita mengenakan cukai duty exercise uh, import ke atas kereta-kereta uh, uh, luar negara. So, itu yang menyebabkan harga kereta tu lebih mahal sedikit berbanding dengan kereta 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 buatan Malaysia lah. Uh, so, tu, Ma maksudnya nak pastikan harga buat kereta buatan Malaysia ni lebih mampu milik berbanding dengan uh, jenama lain, jenama luar negara. Uh, so itu secara tidak langsung juga sebenarnya membantulah uh, pemilikan untuk kereta. Hmm. Uh. The problem is we don't have enough roads for the cars that Malaysians are buying. Yeah, then that's why kita pun keep extension kita punya highways, tambah lorong. Yeah. Ada ada Azim. Azim tahu tak nak tambah nak tambah berapa kilometer tu dari uh, di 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 stretch Johor Plus tu. Mm -hmm. I cannot remember how many kilometers. Cost dia hampir 1 bilion ringgit. Just nak tambah dari 4 lane jadi Enam lane maknanya tambah and one H. It's still cheaper berbanding kalau kita buat public transport, correct? Ah, uh, I'm not sure. Ha. Oh, kalau of course lah kalau HSR, ha. HSR high speed rail is berpuluh-puluh bilion lah pula. Bilion ringgit. So yeah. that's why lah government punya polisi mudah kita extend saja. And memang kerana keperluan jalan tu dah tak boleh menampung banyaknya kereta kan? Mm -hmm. Okay. and kat sini di disebut eh, ah, boleh share tak? Yang ni dari MITI Block Oh hmm. Malaysia uh, Ministry of International Trade And Industry block. Official Block hmm. Cost of vehicle ownership In Malaysia Is still among The most competitive In ASEAN And it also Cited somewhere inside here uh, Prices Of the car itself And price of Petrol hmm. Ya yeah, nah, So Berapa isu yang hangat uh, Isu petrol Oh okay Berapa hari lepas uh, Dah diumumkan ke? tidak belum cuma ada uh, ramalan pakar uh, ramai pakar, pakar uh, ramalan pakar ramalan pakar yang mengatakan kenaikan 60% kalau tak silap daripada uh. harga sekarang jika subsidi bersasar mula dilaksanakan guys 60% ya uh, eh. 60% Ui, banyak betul hadiah kita dapat ni awal tahun ni eh betul rasionalisasi subsidi tu bawa kepada peningkatan 60% harga, harga petrol. petrol. So kita pun dah mengalami um, cukai perkhidmatan 6 ke 8%. Alhamdulillah dah dapat hadiah tu juga. Apa lagi hadiah kita dah dapat guys? Um ya, yeah. so fuh, naik 60%. Mungkinkah ini antara strategi dia? Mhm. Mm dia umum dia, dia dia buat macam ura ura dulu 60%, 60% ni. Mhm. Mm tapi tengok-tengok ala naik 10% je. Oh, dan rakyat macam oh lega. Eh, daripada 60% pengsan weh meninggal. Ala naik 10% je. Thank you. Betul? Mungkin kebaikan kalian. So dia tidak boleh nafikan. <laughs> boleh eh? Dia nak oh. apa orang kata test kan tengok, macam mana reaction daripada rakyat. Ho. Oh. Kalau okey guys, macam ni. Kalau elect uh, sorry, ni apa? Uh, A petrol naik 60%. Mm -hmm. Kita punya SST dah naik about 33% lah basically from 6 to 8% betul tak? Mm -hmm. Lepas tu kalau lah lepas ni electric punya tarif pun naik lagi. Elektrik pun dah terkesan because of the the the, the SST juga kan? Mm -hmm. Wow, memang tak ada pilihan. Ramai-ramai kena jumpa Azim. <laughs> Have to make extra money brother. Seriously. It's getting serious, right? Kita. So, alamak tiba-tiba nak ulas isu tu pulak lah eh, tapi kita Petrol? Uh, petrol, tapi ki, not, nothing for certain yet so there's no point to talk about that really But mm. basically guys, uh, inilah dia kita menghadapi traffic jam And this is something that I face, you face and everybody face And sekarang ni kita kena pilih lokasi ni pun kena bijak Kawasan yang tak adalah traffic melampau sangat mm -hmm. And some areas tu acceptable lagi lah Dia macam nak kena melawan arus sikit Daripada arus uh, main rush hour to town dan sebagainya kan kalau ayat sini lagi okay, kita bagi, kita tanya soalan ni mungkin ni ada kita ada next satika ke? Ada satu lagi. Ada lagi satu ke? Okey. So ha. sebelum kita ke next article, so eh tak ada tak ada. This is still this is the last topic. This kah? is the last topic. Ah, ada related okay. topic ke? Okay, kah? related topic. Okey. So just uh, asking lah kalau contohlah macam tadi of course kita kita ayat punya ayat punya ni kalau kita diberi kuasa, diberi apa orang kata ada kuasa untuk mengubah ni, so apa yang ayat akan buat untuk oh, isu ni? Definitely have to invest in real infrastructure. Real infrastructure. In real yang ada, apa tu dia panggil apa, right of way. Mm -hmm. Maksudnya dia tidak terlibat dengan apa-apa infrastructure jalan yang ada sekarang dan dia perlu mengurangkan uh, lorong untuk kendaraan yang sememangnya ada sekarang. Mm -hmm. So contohnya ada juga idea-idea macam BRT. Ah uh, BRT dan tram mm -hmm. yang memelu Si katanya uh, well dekat Jakarta. It work well in Jakarta. You're right. Mm -hmm. You're right. But I I guess they build it and then the cities after that I don't know to a certain extent does it does it really build around that? Okay that one I I would do some research and then I'll get back to you mm -hmm. on why it's a success there nah. Eh? Mhm. Mm um Okay, but dekat dekat Malaysia ni kita masalah jalan raya kita ni dah tak cukup. And then kita nak buat tram atau BRT yang akan mengurangkan lagi lorong tu. Lorong untuk kereta-kereta yang dah terlampau banyak ni pun. Mm. So yes, arguably one bus can replace I don't know how many ten, ten cars, cars ke, saham, kan. Tu, okay, betul, fine. Itu hujahnya. Itu hujah kan, but but it's not the best solution. But now, so the best solution is to have um apa tu Rated LRT trins, LRT MRT, MRT memang itu adalah asas dan keperluan wajib mana-mana bandar bertaraf dunia faham and for us to grow rapidly our cities as the economic drivers pusat-pusat ekonomi yang memberikan peluang pekerjaan dan perniagaan kepada seluruh rakyat Malaysia we need our cities to we need to unclog our cities because sekarang ni our cities ni dia macam heart attack. Mm -hmm. Macam mana orang ada heart attack bila arteri dia block kan? Tersumbat. Maknanya tersumbat salur-salur darahnya. So bayangkan bandar-bandar kita ni sekarang ni dia mengalami saluran darah yang tersumbat. Mm -hmm. Of course akan ada serangan jantung. Betul. And you cannot you cannot prosper, you cannot grow when your cities have this problem. Mm -hmm. Malaysia have this problem. We only have 2 LRT lines and 3 Uh, coming up 3 LRT and 3 MRT and then one monorail. Mm -hmm. Itu je yang kita ada. Come on. It's not enough. Betul, Setuju. Ya, yeah. ada juga kalau apa cadangan of course of course saya setuju dengan cadangan ni bagi transit buat tu. Banyak kali juga dalam episod sebelum ni kita selalu bagi kredit kepada uh, Bosku. Bosku zaman, ha? dia, zaman dia lah. Zaman dia yang oh. apa melaksanakan this mega project. Uh, tapi ada juga yang cadangan kalau baca dekat netizen of course netizen ni kan kita suruh bagi cadangan kritik komen hey, kena baca <laughs> mana uh, so, bagus ad antara cadangan kata okey kalau macam Ayat cakap tadi nak buat public transport tu dia memerlukan of course berbilion ringgit uh, dana hmm. yang kukuh dana yang banyak tapi cara mudah dia kata adalah uh, apa polisi untuk work from home oh uh, di mana Uh, pekerjaan saya ayat sendiri sebelum ni pernah share ada beberapa bisnes saya ayat memang uh, allow you punya allow. staff untuk work from home yes. jadi itu secara tidak langsung indirectly membantu mengurangkan kesesakan lalu lintas 100% uh, agree dan ini juga yang dicadangkan at least kalau tak start dengan private sector mungkin government sector yang mana yang yang boleh start dengan uh, yang mungkin tak tidak ada orang kata human touch tu just work, work dekat office ha, so itu yang boleh dilaksanakan work from okay home. so kita orang pernah work from home 100% mm -hmm. and then kita macam hybrid sekarang mm -hmm. and then masa saya cakap okey prove to me that we can achieve our targets when we work from home maksud KPI semua KPI macam capai mm -hmm. okey malangnya ada KPI tak tak capai so saya cakap semua orang kena balik office mm -hmm. you know what ha, what what happen after ha, that KPI capai tak tak juga lagi worse Moral lagi teruk <laughs> lagi teruk And then KPI pun memang tak capai. Uh. So, kita berbalik kepada um hybrid, morale is good, KPI we're fighting at least. Mm -hmm. But and it's unnecessary pun nak datang. Mm -hmm. So, I agree. Working from home, businesses have to find a way for certain job functions mm -hmm. yang mana yang boleh. Of course tak semua 100% yeah, boleh. Yeah. And a, and we need a a workforce that has integrity. So whenever mm -hmm. they're at home, they do work. But, then, exactly, uh, they, of but actually for me as a business owner, mm -hmm. you deliver. Mm, you deliver then? and you're productive. Productive can mean a lot so of different results. things in different yeah, results, can mean a lot of different results for different businesses kan? Yeah. For different job functions. So mm -hmm. so you we have to find our own formula in that sense lah. Mhm. Mm yeah? So itulah ya eh, antara artikel-artikel yang ditulis pun macam kat sini sebagai penutup Uh, beli rumah, package, sekali jalan sesak. Ini memang package rakyat eh? Malaysia ni, kata editor ni. Beli hmm. rumah, di sekali package, jalan sesak. Ini memang freebies dah, lah. Freebies yang kita hmm. tak hmm. nak. Uh, freebies aduh. tapi kita tak tahu pun. Kita, Mungkin tak tahu. Dah, tak dah siap, tahu. dapat kunci baru eh, tahu. I tell you, you guys study jalan-jalan uh. mana yang horror. Jalan-jalan uh. mana yang sangat horror. Ada jalan-jalan tertentu di kan okay, ayah tak nak sebut uh. nanti gang you all akan petik ah ha, tengok ayah cakap jangan beli rumah ke area macam ni uh. because you just tengok jalan-jalan utama yang menjadi jalan utama orang dari rumah ke tempat kerja uh -huh. dan you kena tengok jalan ni daripada hujung jalan ni dah ada taman lepas tu dia akan dia akan bercabang lagi ke jalan-jalan yang masuk ke jalan utama ni Lepas tu kat hujung-hujung tu pun Akan ada buka taman baru Buka taman baru Buka taman baru So you bayangkan Sepanjang perjalanan ini Lagu kena sedih lah bro So you bayangkan oh So you study You study mana jalan-jalan yang Azim Jalan itu kita kena lalu Jalan you Memang you boleh nyanyi lagu-lagu sedih Sepanjang perjalanan itu Saya ingat ayat Ayat tak sebut benda tu jalan Ayat sebut kapak Oh Okay Lagi-lagi Dekat-dekat dengan Simpang uh. Memang jadi kapak uh, Kita uh. orang Balik Anak-anak saya dengan Kafa Memang untuk Untuk apa ni Mengubat hati uh. Daddy Daddy We found the kapak Hey, uh. <laughs> Memang kapak <laughs> Daripada nak Marah pun jadi macam uh. Inilah Aduh Itulah guys Tapi cerita pasal jam ni I just teringat juga Dekat uh, X juga baru ni Dia uh, share Uh, dia orang Pantai Timur lah uh. Dia orang Pantai Timur So dia mungkin roughly apa, Recently dia pindah ke KL So dia rasa berbeza. Eh dia, sorry bukan Pantai Timur Daripada Penang okay. Dia daripada Penang Dia datang ke KL So dia kata beza Drivers di KL dengan di Penang Okay so uh. apa beza tu Lebih baik dia, ke lebih buruk dia, dia, dia agak komen dia sendiri Dia cakap so dia tahulah kenapa Plate nama dekat Penang tu Start dengan huruf P Oh, <laughs> dia sendiri cakap, dia, sendiri orang cakap dia orang Minang uh, Now I understand lah Kenapa plate P Dekat Minang tu Start dengan huruf P uh, So, so maknanya dia cakap no dimension lah P right, tu apa. Okay faham faham <laughs> P for pandai <laughs> guys P for popia goreng oh, Yang nak beli kat parang ha. Pasal Ramadan Okay so dia kata driver KL ni bagus lah Baik ha. Bandingan Dan saya baca komen pun Which is setuju Dan kalau saya sendiri pun As bukan Pening So bila saya datang ke Pening pun Saya rasa lah Differently Dia <laughs> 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 entah terms apa Macam gila kita nak masuk simpang Bila baca macam oh, mana Masuk simpang Kalau dekat sana memang Hon satu hal Dia memang takkan bagi you chance You bagilah signal ke atau you kena tu -tu turun tak, -ta -ta apa tahan ke baru dia bagi jalan tapi kalau dekat KL kita at least berorang kata bertolak ansur oh. tu lah ha. okey So, uh, I have the similar exam, uh, experience uh -huh. with you and the, the ex. Jadi Dekat pineng lah. Yeah, okay. Uh -huh. In infinite betul, -betul. <laughs> Tapi I I just want to share with you all lah eh, satu tips bila anda dalam traffic jam uh -huh. nak pergi kerja. Okay, you macam ni, you set you eh, set sepanj lah sepanjang perjalanan uh -huh. ini. Aku nak bagi sepuluh orang Land, masuk right. depan aku. Sepuluh oh. orang and then you akan tengok bahagianya hidup tenangnya pagi-pagi kot azim that's when you are the highest energy Ketan. you hmm. nak mulakan dengan bad energy tak nak you hmm. go, you giving energy your allah giving attitude the attitude of giving hmm. you akan berbunga-bunga dalam kereta siap macam ni lagi high beam ah uh. tapi jangan jangan jadi marah pula kalau orang tu tak angkat tangan balik uh. ada juga yang macam Memang kau patut bagi aku pun. Uh, uh. This is my right. This is my right. You, so you <laughs> jangan you jangan pandang <laughs> dalam kereta tu you just tapi kalau ternampak dia angkat tangan lagi kan. Uh. Ya Allah berbunga-bunganya hati. Okay dah 10 orang you tolong. Kenapa uh. gelak eh? So kalau cukup 10, yang ke-11 tu jangan bagi. Ah, uh, okay tak terfikir. Uh. Okay, Kalau you dah 10 tu alang-alang 11, 12 teruskan. Nah, uh. kebaikan tu. Uh. Adil. <laughs> Janganlah stop tu Kalau 10 dah enough. <laughs> <Jangan>. <laughs> enough. Lepas tu Lepas tu you dah, segala kebaikan tu hilang. Uh. Lepas tu you terus tension balik. Tak boleh lah. Dia mungkin bulan puasa ni boleh lah kot sabar tu kan. Lain macam sikit. Oh bulan puasa lebih sabar? Sebab dah kena ikat. <laughs> eh, eh, tak rasanya tak kot. Azim ni tengok. Ya Allah dah lah, suci hati. Baik pula tu tuan-tuan puan Siapa nak buat Azim sebagai menantu ni? Tolong. Okay. Tak, tapi balik pada artikel tu tadi. Ha. Bukan artikel yang dekat posting apps tu. Tapi yang orang yang pindah daripada uh, KL dia pindah ke Penang pula. Penang, okay. uh, dia kata dia berubah sebaliknya. Sebab dia kata if you can join them eh if you, you can beat, beat them join, them. Join them. <laughs> <laughs> okay. So, ini perlu bahasa dengan tiga sama. Azim. Ha. <laughs> untuk hari ini. Dia join sama. Uh, so, so dia pun dah dia pun memang tak bagi orang lalu uh, orang ni je hon. <laughs> oh, dahsyat. So, dia, dia balik KL pun dia bawa pengangai tu? Balik KL mungkin dia tolerate sikit lah. So Because nombor plate dia uh, KL lah. <laughs> Mungkin tak tahu Tak ada P kat depan Alright <laughs> so Just a, a closing one Sampai Agong ha. yeah. March 19 Ni birthday adik saya Dia kata apa Agong cakap apa uh -huh. KL kurang sesak Jika pembangunan adil Di semua negeri Wow mm -hmm. So this one People can start thinking about this To a certain extent There, there is some True. Uh, There is an argument here mm -hmm. So Then Kita nak pindahkan kesesakan ke mana-mana lain di Malaysia because eventually barulah adil uh, uh, barulah adil <laughs> ha. pembangunan adil bukan sesak tu kan adil <laughs> but, uh, business dah adil ya yeah. ba okeylah guys um, ni pun dah panjang dah panjang lebar kita ni ya Allah dah dekat 2 jam mana ada orang buat podcast 2 jam bro yeah. melainkan kalau isu-isu negara uh -huh. ini bukan isu negara kan ni isu negara isu negara juga lah yeah. ha. but kenapa jadi terlalu panjang kerana last week saya tak ada di Shanghai. Aha. So kita bersiaran ni macam cantum dua lah, dua minggu lah. Dia, yang ni saya setuju isu negara sebab saya ingat okay, kalau, okay, isu negara. kalau pergi dulu eh, waktu ceramah kempen time pilihan raya kan. Bila pergi ceramah of course, orang ramai so parking masalah so double park. So MC pun nak okay, ni plate number sekian-sekian tolong alihkan kenderaan anda. So MC tu buat joke lah dia kata, masalah parking ni tukarlah kerajaan mana sekalipun Perdana Menteri mana tetap takkan selesai. <laughs> so this is masalah negara. Betul. Masalah <laughs> negara. Tukar double PM parking, mana, triple mana, semua parking. Masalah parking, masalah jam semua takkan masalah selesai. Masalah jam, masalah parking, masa ceramah man, macam mana nak selesai kan? <laughs> uh, double park. <laughs> Buatlah ceramah kat stadium <laughs> kat stadium. Korang ni buat dekat tepi rumah orang ke. <laughs> ha, okay so. Okey so itulah tuan-tuan dan puan. Azim nak juga tu nak selit satu tu kat hujung. Tak sebab masalah negara. Kita pasal masalah negara. Betul Setuju-setuju. masalah negara. Anyways guys thank you so much for tuning in. Tak tahulah ada makhluk mana yang yang akan dengar sampai ke penghujungnya. Tapi kalau ada juga yang dengar ni. Ni ni suara saya dan suara Azim kat penghujung ni. telinga anda boleh dengar ya Allah kami nak mendoakan Allah permudahkan urusan anda Mewahkan rezeki Dan balas segala so, kebaikan anda Macam kita nak tahu anda. dia boleh Dia dengar kita tak sampai habis, habis? Boleh kalau Kalau YouTube kita boleh tahu um, Apa tu Siapa yang tonton oh. Sekian banyak Sekian banyak tak, I mean Ingat kita nak sebut perkataan apa kat ujung ni So kalau dia komen oh. So masih bukti dia dengar sampai habis habislah. lah Okay ha, Sesak so, mungkin, Siapa sesak. yang type ha. sesak Dekat ruangan komen Oi guys guys tolonglah Haa. tengok ah, kita punya komen. Siapa tulis sesak Maksudnya korang ni orang tunggu sampai isu terakhir Sampai ke minit ini Ke, ke minit yang ke 120 dua ha? kot Dapat hadiah gift raya Gift raya. Bagi dia raya Dapat kuih raya. Okey. Dapat samprit. Itu favourite saya. Ya Allah, <laughs> sampret. samprit. Dengan ni, double choc Belgian. Tapi double choc Belgian tu saya tak tak berani nak janji because kedai tu dia limited sangat. Nah. Saya janji samprit, samprit. Kalau Banyak tak kedai ada Belgium Belgian tu kita bagi duit raya lah. ya. Uh, yeah. Tak, tak payah. Tak Samprit je senang. Samprit je. okey. Samprit je. Okay. Alright. So if you guys communicate with us hmm. and tulis dalam komen sesak then we will know eh hmm, siapa oh, insan memang itu? insan yang itu. luar biasa yang sangat awesome yang kami sangat sanjung. Thank you so much guys. I don't know we are going to continue doing this lah, me and Azim sehinggalah I mean because nak mengangkat isu-isu hartanah tak ada orang angkat isu ni. Betul. Tak ada tak mana ada podcast hartanah yang betul-betul ulas isu-isu semasa kan. Hmm. The way that me and Azim does and I hope this is benefit to the masyarakat. Semoga kita lebih menjadi masyarakat yang lebih celik hartana, yang lebih cakna tentang isu-isu hartana. dan insya-Allah daripada situ kesedaran dan lepas itu tindakan yang luar biasa agar kita dapat kuasai semula industri hartana di tanah air sendiri. So Azim thank you so much Alright. for your time. Ya yo Allah. Okay. Ini memang kau-kau punya. Alright so dan kepada anda semua ini dah uh, masa rakaman ni Ramadan yang ke-18. Mm -hmm. Uh, esok malam dah bermula uh, 10 malam terakhir So saya doakan agar anda semua Diberikan kuatan dan kesabaran Untuk tingkatkan lagi Gandakan lagi uh, Amalan di hujung Ramadan ini dan akhir doakan agar anda juga dengan diri ayah kita sama-sama dapat bertemu Laila dengan Tukadar. malam Lailatul Qadar. Ini ini last words sebagai nis kita akan bersiaran sekali lagi maybe before Raya, before um, Raya. one or two times but okay. um ya yeah, Azim. So ya yeah, sama juga semoga 10 malam terakhir ini sama-sama kita dapat uh, diberikan rezeki untuk uh, memburu Lailatul Qadar, dipertemukan dengan Lailatul Qadar dan mungkin kita tak tahu ini adakah Ramadan terakhir kita oh, so, insyaallah Insya Allah kita doakan semoga bukan yang terakhir semoga kita diberi rezeki untuk Ramadan yang akan datang dan juga selamat mungkin dah ada shopping raya ayat dah settle dah shopping raya um, belum belum lagi selalunya so, kita biasa memang Malaysia last minute <laughs> last minute shopping ni weekend ni pun lah. ni weekend ni pun weekend. weekend, weekend terakhir weekend second terakhir. last second last terakhir so mungkin ada banyak juga pesta-pesta raya jualan raya di program-program expo raya betul Mm -hmm. So selamat bershopping raya Dan of course uh, Berbelanja lah uh, Berpada-pada InsyaAllah <laughs> Alright Thank you guys Sila like Comment And share And hit the notification button Agar anda Tahu update-update Yang terkini dari Podcast Suara Hartana Thank you so much guys See you guys in the next one Assalamualaikum Selamat, selamat berjuang, berjuang.